tanggal 27 Oktober 2021, perginya seorang sastrawan negara yang dikasihi, Datuk Dr. Ahmad Kamal Abdullah atau lebih dikenali sebagai Datuk Kamala. Pemergiannya ibarat hilang satu permata yang berharga dalam dunia kesusasteraan tanah air. Kehilangannya turut dirasai oleh sastrawan negara Datuk Dr. Siti Zainun Ismail yang sama-sama berjuang dalam memartabatkan sastra, terutamanya puisi Melayu. Dalam usaha memartabatkan sastra, siapa sangka hubungan Datuk Dr. Siti Zainun Ismail dan Datuk Kamala ini sebenarnya telah pun terjalin sekian lama melangkaui 2 generasi. Oleh itu, kita ikuti perkongsian Datuk Dr. Siti Zainun Ismail tentang Allahyarham Datuk Kamala. Lahirnya seorang anak tani. Malam kudus nan wangi, berinai damai desa, bulan tersenyum rawan, bintang-bintang mengerdip, membelai angin sawah. Liuk lembah permohonan padi, menyambar ruang di kolam, para katak bersiul, beriring keluh ibu muda. Bidan tua bersimpuh duduk, si suami gemas gelisah, menanti dan menanti, tangis pertama. Saya pun terlewat mengenali beliau. Itu pun mengenalinya melalui Dewan Sastra. Jadi pada tahun 72, saya pulang bercuti dari Jogja membuat pameran. Allahyarham Osman Awang memberitahu kepada Kamala, sila datang ke ruang galeri British Council dan wawancara Siti Zainun. Di situlah pertama kali dia mengenalkan diri dia siapa. Ungkapannya, kita bersaudara. Jadi alhamdulillah saya pun teringat yang ibu saya juga bercerita, Kamala tu orang kita. Maksudnya bila sebut orang kita tu orang keluarga ya. Jadi kebetulan Kamala ini lebih dekat dengan ibu saya melalui jaringan nenek beliau. Selepas ibunya maksudnya bersuami lain ya, akhirnya Kamala dah meninggal. Kamala dibesarkan oleh neneknya ya. Jadi pengalaman bersama nenek itulah didikan secara sederhana. Dia lahir di Gombak dan banyak berpindah-pindah sekolah. Itu diceritanya pada ibu saya. Jadi ibu saya ini salah seorang yang suka mencungkil rahsia. Kalau Kamal, mak saya panggil dia Kamal. Kalau Kamal penyair, tolong syairkan puisi-puisi tentang perempuan-perempuan yang disayangi oleh Rasul, oleh Muhammad. Mengikut mak, dia spontan bercerita Siti Aminah, Aisyah. Ya. Jadi didikannya lah. Dia mengaji secara kampung. Guru kami memang kita kenal lah di kampung tu, Batu Bak Suku Gombak, dia mengaji di situ. Masjid Sentul juga dia mengaji di situ. Dan kegigihan dia belajar. Yeah. Dia usia muda, hampir selamat waktu itu sekolah rendah. Dia pun menjadi guru sementara di Tanjung Karang. Jadi dia sudah melihat dunia-dunia yang harus dicatat. Saya kira di situ mula dia menyenangi sastra. Sebenarnya sejak zaman sekolah lagi. Jadi dalam sajaknya kita lihat pada peringkat awal itu sajak tentang petani. Kita akan jumpa tentang keringat, air mata dan sebagainya. Kesedihan tu sudah ada. Pertama, kesedihan diri dia sendiri. Bukan senang nak mendapat kasih sayang dari ayah baru. Saya pun ada pengalaman hal begitu. Jadi dia mencurahkan itu di dalam karya-karyanya.
Jadi dalam tahun-tahun 50-an, 60-an itu rata-rata sajaknya kalau kita lihat umpamanya tentang titisan darah nenek moyang. Ini dia menghimbaukan tentang perjuangan zaman itu. Ini ialah pengalaman tentang perubahan dan sebagainya. Titisan darah nenek moyang, timbang terima gigih. Lahirlah manusia sepenuh daulat, mengasuh hidup sejernih kasih. Ini ialah karya-karya yang awal selepas kemerdekaan, tapi dia masih menghimbaukan perjuangan itu. Kita tahu Tanjung Karang waktu tahun 42, zaman Jepun, di situ juga ada komunis. Jadi dia mendapat data-data itu dari cerita-cerita orang kampung. Katalah contohnya ayah datang mengadu pada dia, anak kami tak ada belanja sekolah. Saya tak berpeluang bersekolah dulu. Ayah kepada murid dia bercerita. Jadi itu tahun 42, tahun 44, perang dengan Jepun kan. Dan Tanjung Karang menjadi pusat orang-orang luar datang untuk bertani, dan dia melihat itu cerita. Jadi ibu saya juga menerima jodoh pun di Tanjung Karang di sawah padi. Dipaksa, Jepun memaksa orang-orang Kuala Lumpur, termasuk bintang-bintang filem, berkebun bersawah padi waktu itu. Dan itu kemalang mendengar cerita-cerita itu tapi saya tak jumpalah cerita Saloma bersawah padi waktu itu, tapi Marani je bersawah padi. Akulah lahirlah seorang anak tani. Itu walaupun karyanya ditulis kemudian, itu adalah pengalaman jerih perih. Tahun 64 dia dah keluar dari Tanjung Karang kan. Di situ saya melihat perjuangan Kemala bermula daripada titik yang sengsara. Jadi pada awalnya saya memang mengagumi kerja-kerja puisi. Akhirnya beliau berkata pula, mana cerpennya? Jadi di sini saya tahu dia adalah seorang Japanese dan sebagainya. Tapi saya tidak melanjutkan kajian tentang karya-karya beliau begitu. Cuma membaca selintas, tapi saya kagum dengan esei-eseinya. Pertama, rajin sekali bila dia menulis ini. Banyak sekali esei. Pertama, kita tahu dia sebagai editor atau pembantu editor, banyak menyunting. Sampai sekarang dia menulis, dia ada kolom sendiri. Waktu yang digunakan itu berencam. Dia ada tugasan dari Dewan Bahasa sebagai editor ataupun setara Dewan Bahasa. Di situlah dia dapat membuat kegiatan-kegiatan. Sebelum Dinsman, sebelum Sotong, Kemala lebih itu. Tapi waktu itu dia suka menyendiri. Umpamanya ditugaskan buat sesuatu, jadi dia mengadakan pembacaan puisi sedunia. Dia banyak dapat sokongan dari kawan-kawan luar negara. Umpamanya kalau dia pergi baca puisi di sini dan dia akan mencatat orang itu ke negara itu, dia bawa ke sini. Jadi dia menjalinkan hubungan kepenyairan antara bangsa. Kemudian itu saya kira itu tugas seorang pegawai lah yang dilakukan oleh Kemala. Dan kadang-kadang orang bingung, dia pergi sana, pergi ke sini. Saya kira itu adalah tugasan. Itulah yang digunakan untuk berkarya. Bukan senang untuk berkarya duduk di rumah dan sebagainya. Tapi peluang itu merancakkan batin seorang penyair. Pengembaraan. Kemudian barulah di hari-hari akhirnya dia membina Nomera. Malam ini lahirlah anak tani yang tercinta. Ia kekasih ibunya. Jadi di sini tentang hubungan seorang ayah dan isterinya menyambut itu. Ia kekasih bapanya, pemuda dan gadis belasan tahun, berlangit takdir. Ia bakal punya ruang masa depan. Ia bakal berlari atas pematang bersama anak-anak tani yang lain. Jadi beliau sudah berangan-angan dalam ini. Sebagai guru muda, dia berada dalam kalangan petani-petani. Di situlah anak pertamanya lahir. Mereka kahwin muda waktu itu dengan Cik Puan Mariam. Jadi sajak-sajak era ini banyak menggambarkan hubungan kasih sayang rumah tangga dan
masyarakat yang dihadapinya. Dan ini tidak akan kita nikmati lagi kalau kita tidak mendekatinya.